Ah, kita ni siapa kedah? Nirana, noda ni. Mee goreng 3, nasi lemak 3, laksa 3. Sahih bayar? Mau bayar sahih? Tahulah mau masuk mana, mau suruh, mau tak ingat ni bayar. Guano mak Nirana tak jawab sepatah pun. Kita dah minta sibuk mak nikah pun dia. Tak kecek kira nama. Guano Nirana mau tak kecek ni? Sebab masalah benda gini. Kalau dah gitu, maklah abang mak abang ya bersahih. Lo ni ke, ambo sabu sungguh na. Dia tak misih lah, kambo. Oke tak gambar ke, otom na sabu lah. Lo cok pelaku na, ya wu. So lagi ke beyo, lo panggil saya. Beci na dengar. Seperti ni lo na. Oh ni lah mak saya. Aku nak yakmu ganggu eh. Setua ni, oh ni lah. Gapa dia beyo? Ganggu aset tua lah sakni. Hei, orang tak kata gitu. Malu korang lah macam tu. Orang panggil set tua. Kalau ganggu set tua ni lah ke mana sakni? Dia ganggu cara lisan memang. Supaya orang berlaku orang ni rana tak lah. Kecek pula, mujuk-bujuk. Lepas tu, duk gura-gura masuk kecek tapi ya. Duk kata, I love you lah. Pakai cek pula, benda lujuh lah ya bui. Yalah, saya gangguan secara fiziko pada saya. Nak duduk dekat-dekat lah. Jamuh tangan. Lepas tu lah, kalau orang tak boleh kena jamuh poho. Pasal kurang hajar tungguh lah saya. Lepas tu kecek sikit lah saya. Nak jamuh bau lah ada belakang. Tak boleh lepoh lah. Aku duduk perhati kalau kecek dengan petino kat lagu tu lah perangai dia. Ada tu gangguan secara visual. Lagu mana tu lah? Tu lah sepoh atas gambar. Hak lucuh dah telepon lah bema. Hak tu yang musuh sedih hati bema. Sekoti saya gangguan secara isyarat pada saya. Gua no mak sepoh bisu kecek tu kau mak. Bukai weyo. Okey bisu. Dia ada cara dia. Kalau tengok ke Tino lalu ke. Kumah-kumih mulu. Cakap jelai lidah ada belakang. Haa, sebuah cicok yang jelai air tu lah. Kuluk-kena. Bah, wak bunyi-bunyinya. Haa, sebuah tu siu gitu. Wui bunyi. Yalah, Bemak. Sebuah kenyum mata cakap super juga, Bemak. Gangguan setua juga. Tu dia panggil gangguan secara bukan lisan Bemak. Dia guna mata je Bemak nak kodok. Yalah, belakanglah. Habis ya. Apa saya memang goyak tu nak ya pergi. Ambo kena hati-hati doh. Kalau mari ganggu weh lagu ni. Bukit musore jani rohana nak hati-hati. Kita kena semua kena beringat nak ya pergi. Lepas tu kalau kita kena ganggu weh seksual. Kita kena cepat-cepat ripu ke boleh. Biar nyoreti apa ya. Sengoti, jangan malu-malu kalau kena benda belah ni, saya. Dokpo, bui amarah, hodok kaca gini, saya. Sungguh, mari kita hentikan gangguan seksual ni. Mulik belakang, buat kita ni, minta jauh belakang nak ya pergi. Dengar ha-ha lagu ni, hok berbaung lucu. Ada saya, panah nak suruh kita kecek.